بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول رب العالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن سار على نهده واهتدى بهديه واستنى بسنته لا يوم الدين أما بعد Alhamdulillah kita syukur kepada Allah Azza wa Jalla kerana pada pagi ini kita dapat meneruskan pengajian kita tafsir surah Maryam. Tafsir surah Maryam surah yang ke-19 surah yang ke-19 juzuk yang ke-16. Insya-Allah kita teruskan sambungan kita ayat yang ke-51 ayat 51 sambungan kisah para nabi alaihi wassalatu wassalam iaitu nabi yang keempat dalam surah maryam kita dah bincang daripada awal zakaria yahya isa kemudian datang kisah Nabi Allah Musa alaihi salam di dalam ayat yang kita akan baca ini insya-Allah. Jadi para jemaah sekalian, kita baca beberapa ayat bermula ayat 51. 51 bagi jemaah yang pegang tafsir pimpinan Ar-Rahman muka surat 622. 622. اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم واذكر في الكتاب موسى انه كان مخلصا وكان رسولا نبيا وناديناه من جانب الطور الأيمن وقربناه نجيا ووهبنا له من رحمتنا أخاه هارون نبيا واذكر في الكتاب إسماعيل انه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا وكان يامر اهله بالصلاه والزكاه وكان عند ربه مرضيا kita ambil setakat itu dulu wazkur fil kitab Musa dan bacalah wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam kitab Al-Quran ini perihal Nabi Allah Musa alaihi salam jadi tanda para pelajar kata di para ulama ...hazihi... Al-qisah ini adalah merupakan kisah yang keempat. Kisah nabi yang keempat dalam surah Maryam. Dari sudut tartibnya macam mana? Setelah ayat ini munasabah zikir Ibrahim wa Yaqub. Maknanya sebut nama Ibrahim, Nabi Yaqub alaihi assalam dan dia sebut juga kisah Nabi Musa AS di sini sebab Musa salah seorang daripada Ulul Azmi Ashrafu Nabiin di antara Nabi yang termulia Nabi itu semua mulia tapi Musa itu ada darjat dia sendiri dari Zuriat Ishaq wa Ya'qub alaihimassalam Ibrahim Ishaq Ya'qub Kemudian mari anak cucu dia Dalam uh, Dalam ayat ini Pendek je Kita ada tiga ayat ya Tentang Nabi Musa AS Cuma Allah Ta'ala perkenalkan kepada kita Dalam ayat ini Lima Lima sifat Nabi Musa Lima sifat Nabi Allah Musa alaihissalam yang diperkenalkan kepada kita di sini. Tengok ayat. Wazkur fil kitab Musa ay watlu ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam al-Quran kepada Ka kaummu Perihal Nabi Musa alaihi salam, Allah perintah kepada Nabi, sallallahu alaihi wasallam supaya baca kisah Nabi Musa alaihi salam. Sebab apa Nabi Musa ini ada lima sifat. Pada jemaah kita tanda satu-satu di ayat yang kita baca ni. Yang pertama, sifat yang pertama Nabi Musa alaihi salam. Innahu kana mukhlasa Innahu kana mukhlasa Sesungguhnya ia Siapa dia ia? Nabi Musa AS itu mukhlas Adalah orang yang ikhlas nah, Itu yang pertama Dia punya uh, sifat kemuliaan mukhlasan Seorang yang ikhlas di sini ada dua kiraat. Kiraat dari sudut bacaannya dia baca dengan bi fathil lam dengan makna Nabi Musa ni akhlasahu Allah Allah Taala pilih dia dan memilihnya melantiknya jadi rasul jadi nabi yang diutuskan khalisan minad danas seorang yang bersih suci daripada dosa ada kiraat yang kedua mukhlishan mukhlishan dengan bare dengan bikas sirilam mukhlishan ai inna Musa kana yukhlisu lillahi fi ibadatihi Nabi Musa ni seorang yang ikhlas di dalam beribadat kepada Allah Azza wa Jalla tidak riak, tidak takabur tidak nak menunjuk-nunjuk kepada orang Maka di sini <tuh> dua kiraat sama ada mukhlishan ataupun mukhlishan tapi dalam yang kita baca ni Mukhlasan dengan bifathillam Mukhlasan Dengan makna Nabi Musa adalah Menjadi utusan Allah yang dipilih oleh Allah Azza wa Jalla Menjadi hamba dia yang beriman Yang ikhlas Dan dia sendiri seorang yang ikhlas Di dalam beribadat kepada Allah Azza wa Jalla hmm. Itu pujian kepada Nabi Allah Musa alaihi salam Bukan makna Nabi lain tidak ikhlas Tapi setiap Nabi itu akan diberi Kedudukan-kedudukan uh, yang tersendiri Yang mempunyai kelebihan Allahu Akbar Jadi oleh kerana dia ikhlas eh, Maka Allah Ta'ala pilih dia Sama ada dia sendiri bersifat ikhlas Ataupun dia mukhlas mana dia dipilih oleh Allah Azza wa Jalla Kita kata itulah calon itulah sifat nabi nabi ni Allah Taala tak ambil orang-orang yang tak tukalu ambil mak orang-orang yang tidak mempunyai integriti tidak mempunyai akhlak sebab dia ni menjadi utusan Allah Taala di muka bumi kepada kaumnya masing-masing <tuh> baik itu yang pertama sifat yang kedua wa kana rasulannabiyya dan adalah ia seorang rasul lagi nabi rasul dan nabi ada beza tak rasul dengan nabi tengok nota di bawah 818 Mulai ayat ini Allah Subhanahu wa taala menceritakan secara ringkas perihal Nabi Musa alaihi salam yang telah diberi penghormatan bermunajat dengan Allah taala di Gunung Tursinai serta dikurniakan seorang saudara laki-laki iaitulah Nabi Harun jadi ahli, ahli tafsir atau penari sejarah mengatakan Harun saudara abang kepada Musa abang dia tapi dengan per, dengan syafaat Nabi Musa dia minta dengan Allah Azza wa Jalla supaya Allah lantik abang dia waziran min ahli menjadi pembantu dari keluarga dia sendiri. Jadi alhamdulillah itulah di antara adik-beradik -adik yang baik. Adik-beradik -adik yang baik minta supaya Allah lantik adik-beradik -adik dia. Wa kana rasulan hmm. Rasul mana utusan. Tanda sikit kata di para ulama Islam beza di antara nabi dengan rasul berbeza di antara nabi dengan rasul. An-nabiyyu huwa allazi yunabbihu Allah. Nabi ni iaitulah seorang manusia yang Allah Subhanahu Wa Taala beri wahyu kepada dia, beri wahyu kepada dia dan dia menyampaikan kepada dia saudara dia. Itu dia. Rasul dapat wahyu dan dia kena bertugas. Ha, itu dia antara Rasul. Farisalah tu tak tablir dia mesti menyampaikan apa yang Allah utuskan untuk disampaikan kepada masyarakat keluarga dia dan masyarakat zaman dia. Ha, maka itu dia panggil rasul. Nabi dia beri risalah, diberi wahyu dan dia beramal. Tapi dia tidak wajib menyampaikan berdakwah kepada kaum dia. Itu yang yang disebut sebagai perbezaan di antara nabi dengan Rasul maknanya setiap Rasul mesti Nabi dan tidak semesti Nabi itu dia jadi Rasul. Ha, tapi dalam ayat ini Allah swt telah sebut tentang Musa. Wa kana Rasulan Nabiya ha, dia Nabi dan dia juga Rasul. Kita fahamlah di sini Nabi orang yang menerima wahyu tapi dia tidak diarahkan untuk menyampaikan berdepan dengan kaum dia. Tapi Rasul mesti menyampai apa saja kata bahasa kita sekarang orang yang terima kita syukur orang lawan kita kita gempur itu di antara kerja rasul mesti berlawan maka nabi Musa alaihi salam rasul kepada bani Israel wal qibti mana uh, dia punya khas utusan Allah taala kepada siapa bani Israel dan juga kepada puak-puak akbat ataupun puak Qibti kuat di Mesir. Itu banyak apa ni rasul kepada mereka. Dan Nabi Musa salah seorang daripada ulul azmi minar rusul, ulul azmi minar rusul. Baik, itu yang kedua. Yang ketiga tengok ayat 53. Wa na maaf. Ayat 52 dulu. وناديناه من جانب الطور الأيمن dan kami telah menyerunya dari arah sebelah kanan Gunung Tursena. Gunung Tursena itu sifat yang ketiga Allah Taala seru dia panggil Nabi Musa di mana di, di sebelah kanan, ya, Turil kanan Gunung Tursena. Di mana gunung Tursena ni? Di Mesir, di Jabal Tur, Tursena. Katanya di sebelah kanan Nabi Musa AS, ketika Nabi Musa keluar dari Madian, keluar dari rumah rumah dia, rumah mertua dia di Madian, di Madian sekarang ini untuk maklumat para para jemaah kita lah, untuk alam realiti kita, Madian ini duduk di Jordan. Jadan. Madian, kalau kita pergi Jordan sekarang ni kita akan jumpa dengan satu tempat nama dia Madian. Madian dia pergi berjalan ke nak pergi ke Mesir, nak balik ke kampung dia, dia melalui di satu bukit nama dia Torsena. Maka di situlah berlakunya peristiwa besar. Tengok dalam surah insya-Allah surah ini surah Taha yang kita akan bincang lepas ni. Dalam surah Taha ayat 11 16 ada cerita panjang tentang Nabi Musa dan anak rasa kita pun tunggu di sanalah untuk kita panjangkan cerita cuma dalam siri kisah Maryam ni kita nak sebut tentang apa yang disebut oleh Allah Azza wa Jalla di sini hmm kita tunggu di sana insya-Allah tunggu di dalam surah Taha falamma ataha nudiya ya Musa inni ana rabbuk jadi bila dia sampai Bukit Thursina dia tengok macam ada api jadi dia kata isteri dia tunggu sini aku nak pergi ambil api tu kan hmm? kita boleh panaskan boleh tunjuk jalan sampai sampai rupanya Allah Subhanahu taala apa ni berfirman berkata-kata kepada Nabi Musa di tempat yang tersebut. Hmm. Baik. Berapa dah sifat Nabi Musa alaihi salam? Itu yang ketiga. Kita masih lagi ayat 52. Yang keempat Wa qarrabna hunajia dan kami dampingkan dia dengan diberi penghormatan berkata-kata dengan kami. Nah, Masya Allah tabarakallah. Maknanya dia dipanggil di bukit Thursina, ada tempat dia bertemu menghadap Allah Azza wa Jalla, panjanglah kisah dia tu kan. Kemudian Allah kata kami dekatkan dia ay wa'adna Musa, kami hampirkan Musa dengan kita fasami'a kalam Allah diberi penghormatan mendengar kata-kata Allah Taala wa khatabahu an qurbin dan Allah Taala bercakap, bercakap dengan Musa bila wasita dengan tidak ada perantaraan tidak ada perantaraan tengok nota di bawah nota 819 yakni Nabi Musa berkata-kata dengan Allah Azza wa Jalla macam mana dia berkata-kata dengan Allah Azza wa Jalla dengan tidak ada perantaraan bila wasitah tidak ada perantara mana kita kata bila wasitah biasanya wahyu ni datang melalui malaikat Jibril tapi hak ni terus direct hmm. menurut cara yang layak bagi Allah Subhanahu wa taala bagaimana dia berkata-kata itu yang layak dengan Allah taala kita tak cakap panjang pun tak tak habis cerita kita beriman apa yang disebut oleh Allah kita beriman apa yang disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam sebab itulah Nabi Musa bergelar kalimullah bagi jemaah yang ada kitab tu Tetap baris kalimullah kaf lam ya mim kalimullah artinya nabi yang mendapat penghormatan berkata-kata dengan Allah azza wajalla semua Nabi-Nabi tu ada... Ada mangkap gelaran tersendiri... Macam Nabi Ibrahim... Khalilullah... Musa... Kalimullah... Jadi ada nama dia sendiri... Hmm. Jadi Alhamdulillah... Itu di antara kelebihan Nabi Musa salam Berapa dah? Empat... Baik kita pergi ke yang kelima... Sifat Nabi Musa yang kelima dalam ayat ini... Ayat 53... Wa wahabna lahu min rahmatina akhahu Harun nabiyya Dan kami kurniakan kepadanya dari rahmat kami Allah kata apa? Kami kurniakan kepada Musa Min rahmatina lahu Dengan sebab rahmat kita kepada Nabi Musa AS Siapa dia? Dia minta dengan Allah Kan? Nabi Musa minta waj'al li waziran min ahli Harun akhi dalam surah Taha ayat 29 insyaallah kita akan baca di sana Nabi Musa sebelum dia minta sesuatu dengan Allah dia telah memohon memuji Allah Azza wa Jalla beberapa perkara kemudian baru dia minta jadi di antara ayat permohonan di sini ayat 29 surah Taha waj'al li waziran min ahli harun akhi bila Allah taala perintahkan Musa supaya berdepan dengan Firaun yang begitu dahsyat Nabi Musa kata ya Allah mintalah hantar sekali bagilah kepada saya pembantu saya siapa Harun Harun mengikut dalam riwayat Ibnu Abbas kana Harun akbar min Musa mana Harun lebih tua daripada Musa, artinya Harun tu abang dia, abang dia. Ha, nabi Musa ni di antara nabi yang baik, yang cerdik, orang kata adik-beradik yang baik, adik-beradik yang tak lupa kepada adik-beradik. Kananya dia minta, aku tak lagi seorang ya Rabbi, aku nak bawa Harun. Ha, tapi zaman kita ini kalau cakap macam ni tak boleh, dia panggil kroni. Oh, Nabi Musa main kroni juga, kan. Jadi Nabi Musa nak pilih siapa lagi? Harun adik-beradik dia afsahu minni lisanan dia bercakap petah ucapan dia petah maknanya nabi Musa calonkan Harun dengan sebab kelayakan ha, tanda itu dengan sebab kelayakan bukan semata-mata kerana adik beradik dan kita kadang-kadang oleh kerana kroni kita tak layak pun jalan kan ha, tak maknanya Nabi Musa calonkan Harun dengan kelayakan yang ada pada Harun kita kata tak timbul soal soal masalah kroni tadi Kemudian masa tu tak ada orang lagi pun. Berapa orang saja yang yang apa ni yang beriman kepada Nabi Musa. Nabi Musa baru terima jawatan. Uh, jadi tak ada orang lain yang nak dicalon ke Chauli adik badik dia. MasyaAllah allah tabarakallah. Baik, kita tunggu hikayat Musa panjang dalam surah Taha nanti insya-Allah. Baiklah. Jadi sekarang ni kita sudah jumpa siaplah kita tamatlah perbincangan kita lima perkara uh, lima sifat Nabi Musa AS ataupun lima kemuliaan yang diberi oleh Allah Azza wa Jalla kepada Musa. Maka dengan itu tamatlah kisah Nabi Musa di dalam surah ini. Pendek saja. Selepas Nabi Musa kita berpindah kepada kisah yang kelima. Iaitulah kisah Nabi Ismail AS. Nabi Ismail AS. Tengok ayat 54. Wadhkur fil kitab Ismail Innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya dan bacalah pula wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam kitab Al-Quran ini perihal Nabi Ismail Ismail bin Ibrahim alaihima wa ala nabiyyina salatu wassalam siapa dia Ismail tengok nota kita di bawah 820 setelah Allah Subhanahu wa taala menceritakan perihal Nabi Ibrahim anaknya Ishak cucunya Yaqub mana itu Bani Israel mari daripada sini dan Nabi Musa juga berasal dari keturunan Nabi Yaakob daripada Israel maka dalam ayat ini diceritakan secara khusus perihal Nabi Ismail siapa dia Nabi Ismail Nabi Ismail ini anak sulung Nabi Ibrahim Nabi Ibrahim dia tak ada anak dia dengan Sarah belum dapat anak kemudian dia pergi ke Mesir panjanglah kisah dia dengan raja yang zalim di Mesir akhir sekali mereka tewas nak kena kepada uh, siapa dia Ibrahim tak boleh maka pada ketika itu pemerintah mesti hadiahkan kepada Hajar uh, kepada Sarah Hajar akhir sekali Hajar dapat anak Ismail maknanya Ismail ni anak sulung Nabi Ibrahim Selepas itu baru dia dapat Dapat uh, ni, Anak yang lain Ishak mari cucu dia pula Yakub. Uh, Nabi Ismail anak sulung Nabi Ibrahim Kerana, kerana beberapa keistimewaannya ha, Apa dia istimewaan Tengok para jemaah sekalian Dalam ayat yang kita baca ini Ada empat sifatul arba Ada empat sifat keistimewaan Nabi Ismail alaihi salam. Tengok dalam tafsir masih lagi dalam pimpinan pun ada disebut di antaranya sifat menepati janji. Sadiqal wa'di. Satu. Ia juga Nabi Ismail juga telah kembang keturunannya di Makkah Al-Mukarramah. Dan dari keturunannya lahirlah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka Nabi Ismail ini dipanggil Walidul Arab Walidul Arabil Hijaz bapa pelopor kepada Arab Hijaz Yang Allah Subhanahu Wa Taala hantar ke sana Dia duduk bersama dengan kumpulan Jurhum Nama dia Jurhum Kalau tuan-tuan baca dalam buku yang saya tulis Tajuk dia Makkah Al-Mukarramah Kelebihan dan Sejarah Ada kisah penduduk asal di bumi uh, Makkah kan Ismail datang dibawa oleh Nabi Ibrahim dengan mak dia Hajar ke Mekah Mekah kosong wadin ghairi di lembah yang tidak ada penghuni tak ada manusia ha, maka ketika itulah datangnya kumpulan Jurhum minta izin duduk bersama mereka jadi alhamdulillah akhir sekali membiak berkembanglah keturunannya sehinggalah sampai kepada Nabi uh, sallallahu alaihi wasallam alhamdulillah Baik Para jemaah sekalian Kita pergi kepada ayat Itamaklah uh, Apa dia ni uh, Cuma timbul sedikit soalan Nah, Soalan Dari sudut tertib Ibrahim Ismail Ishak Yaakob Kemudian baru datang Musa Musa ni dari kalangan Bani Israel Cuma kenapa disebut dalam ayat ni Musa dulu Baru Ismail Patutnya Ismail Baru Musa itu dari sepuluh dia panggil tartib zamani tartib zamani. maka para ulama tadabbur kata quddima qaddam Allah kisah Musa Allah taala awalkan kisah Nabi Musa sebelum Ismail supaya ayat itu bersambung bersambung daripada Ya'kub dan keturunan-keturunannya tidak ada terputus tengah jalan maknanya Nabi Musa ni mari daripada Ya'kub. kan nah ha. Jadi sebab dia dia kumpulan lain jalur lain Ismail jalur dia Arab di Mekah Nabi Yakub apa ni Bani Israel mereka ini duduk di di Mesir duduk di Mesir dan ada yang bersudah berpindah ke ke Palestin ke, ke Syam itu itu dia panggil Kronologi cerita maknanya uh, Ismail dia punya kabilah dia pergi ke Arab Hijaz di Mekah Alhamdulillah ala kulli hal para anbiya ba'dhuha min ba'dhin eh, sebahagiannya mari daripada sebahagian yang lain keturunan dia. Baik kita pergi kepada sifat yang pertama Ismail. Tanda pelajaran. Wa <tuh> zkur <tuh> fil kitab Ismail. Yang pertama sifat <tuh> innahu kana sadiqal wa'd sesungguhnya ia Ismail adalah benar menepati janji. Orang yang menepati janji, maknanya bila dia berjanji dia tidak akan kelentong, dia tidak akan ubah perjanjian dia, dia tidak akan lari daripada apa yang dijanjikan. Menunaikan janji. Tidak tidak apa ni, tidak khianati janji. Di antara janji yang sangat jelas wa'ada abahu dia berjanji dengan ayah dia Ibrahim AS bila ayah dia bagi tahu Ismail inni arafil manami anni azbahuk Ismail ayah tengok dalam mimpi aku semelihmu ha fanzur mazatara bagaimana pandangan kamu Ismail berjanji qala ya abatif alma tu'mar Satajiduni insya'allahu minas sabirin Allahu Akbar Abah Kalau bahasa kita Abah lah kan Ayah Silakan InsyaAllah ayah dapati saya Ismail sabar ha, Ini ayat ini dalam surah As-Safat Ayat 102 Ini janji dia nak sabar Kemudian bila berlaku peristiwa sembelih Ismail tak lari itu di antara janji-janji yang telah ditunjukkan oleh Ismail terhadap janjinya Masya Allah banyak lagi lah yang pentingnya ini contoh ayat yang ke ini sifat yang kedua Ismail wa kana rasulan dan adalah ia seorang rasul seorang Rasul lagi berpangkat Nabi. Nabi dan Rasul. Yang kita dah sebutkan tadi, Rasul, iaitulah Nabi Ismail diutuskan kepada puak-puak jurhum di di Makkah pada pada ketika itu. Dan dia juga adalah merupakan Nabi yang telah diwahyukan kepadanya. Rafi Al-Qadri tinggi kedudukannya Allah SWT telah wahyukan kepadanya itulah dia apa ismail. Kita dah bincang tadi beza antara nabi dengan rasul kan. Ha jadi alhamdulillah. Dua. Yang ketiga apa sifat dia? Apa sifat dia? Sifat yang ketiga. Tengok ayat 55. Wa kana ya'muru ahlahu bis-salati waz-zakah dan adalah is, ia Ismail menyuruh keluarganya mengerjakan salat dan memberi zakat Allahu akbar ya'mur ahlu bis salah wa ita iz zakah maknanya salat dengan zakat ni sudah ada di zaman di dalam syariat yang terdahulu ha, cuma ada sebagai ulama katakan zakat di sini zakat harta seperti yang telah kita faham ada mengatakan zakat di sini bermakna tazkiyatun nafsi solat dan membersihkan jiwa. Kita kata dua-dua tu boleh diterima, bersihkan jiwa, bila ada harta keluarkan zakat. Wallahu alam. Yang penting ini di antara sifat Nabi Ismail yang ke uh, yang keempat sifat dia. Wa kana 'inda rabbih mardhiya. Allahu Akbar. Wa kana 'inda rabbihim Mardhiya. Dan Ismail, ia pula adalah seorang yang diridai di sisi Tuhannya. Tengok nota di bawah 821, yakni ia menyuruh kaum keluarganya lebih dahulu mengerjakan amal-amal yang soleh supaya menjadi ikutan yang baik bagi orang lain. Nah, jadi mun amal yang soleh kita kena mula dulu. Mula dengan siapa? Kita kena mula dengan kita dulu, kena mula dengan kita dulu, jangan suruh orang lain dulu, kan? Dan adalah dia terpuji di sisi Allah Azza Wajalla dan amalan dia Allah Taala reda kepada dia. Dia termasuk di kalangan salah seorang yang dekat dengan Allah Azza Wajalla. Maka apa tugas Ismail? Iaitulah menyampaikan Islam dan gerak kerja kepada siapa? kepada keluarga dia yang terdekat, ha, keluarga yang terdekat. Jadi para jemaah sekalian, kita hari ini inilah tugas kita, kita kena mula dengan siapa? Di dalam gerak kerja dakwah kita mesti kita kena mula dengan anak beranak kita dulu, orang yang paling dekat dengan kita. Ini kita kadang-kadang berdakwah sana sini, Nah, habis masjid kita pergi tapi anak kita di rumah tak salat. Ayah tidur di masjid. Anak duduk merempit kita kata di kampung, kita kata jangan. Nah, maka tugas kita Ya ayuhallazina amanu qu wa ahlikum nara. Kita kena mula dengan diri kita. Jadi baik, kemudian kita mesti mengarahkan minta supaya keluarga kita semua jadi orang yang baik. Kalau tidak, masalah lah kita ya. Allahu akbar. Itu sifat Nabi Ismail. Ada empat sifat di dalam ayat ini. Sesalah kita kisah Nabi Ismail. Baik kita pergi kepada kisah yang keenam kisah yang ke-6 tengok ayat yang ke 56 ayat 56 Wazkur fil kitab Idris Innahu kana siddiqan nabiyya Wazkur fil kitab Idris dan bacalah pula wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam kitab Al-Quran ini perihal Nabi Idris. Nah, nabi Idris ni berapa pula sifat dia? Ada pula tiga sifat Nabi Idris. Jadi sebelum kita pergi kepada sifat Nabi Idris, siapa dia Idris? Nah, di antara nabi Ya orang tak banyak cerita Musa selalu kita dengar Musa selalu kita dengar kan Idris ni ada berapa kali jadi sebut dalam Al-Quran Sebutan dia berapa kali je dalam, dalam Quran tidak banyak kali Kita tengok di nota di bawah Apa dicerita dalam tafsir ini Dalam pimpinan Ar-Rahman Kemudian kita pergi kepada huraian para ulama' Penganalisa kepada cerita kisah Al-Quran di antaranya saya rujuk iaitu dalam kita Al-Qasasul Qur'ani. Tengok nota 822 822. Setelah itu Allah Taala ceritakan pula yakni ini dipanggil kisah yang keenam dalam surah Maryam. Allah ceritakan pula kepada kita perihal Nabi Idris. Nabi Idris alaihi salam. Dari sudut nabi dia nabi. Dalam Quran Tuhan sebut kan nama dia ada di ikrar yang mempunyai sifat-sifat yang terpuji ha, dia ada sifat yang terpuji dan telah ditinggikan pangkatnya ke peringkat yang tinggi darjatnya baik tengok dalam dalam nota dalam nota kaki nota tafsir pimpinan bila ke Waktu ataupun zaman Nabi Idris nah, Ini penting, kita nak kaji sikit Pada jemaah sekalian Bila ke zaman Nabi Idris nah. Dalam kita Kisah Al-Quran Syekh Salah Al-Khalidi Membawa kepada kita Panduan pandangan Dia kata Khilafun fi zamani nubuwwati Idris Berbeza ulama' tafsir walikhbariyun dan para pencerita ahli-ahli sejarah berbeza tentang bila ke zaman dibangkitnya Nabi Idris alaihisalam. Baik, kumpulan yang pertama. Fa zahaba jumhurul ulama, ramai majoriti ulama mengatakan uh, dia ni kana ba'da Adam wa Selepas Nabi Adam Idris baru mari Nabi Nuh fahuwa indahum mengikut pandangan ini Nabi Idris adalah Nabi yang kedua dari sudut sejarah sebab tu kita hapa nama Nabi kita mula dengan apa Adam Idris Nuh kan ha, baru mari pergi kepada Nabi dua yang 25 dah ada disebut dalam Quran uh, Adam Idris Nuh Hud Saleh sampai ke akhirnya ha. dalam tafsir pimpinan pun memilih pandangan ini dia kata Nabi Idris terdahulu zamannya dari zaman Nabi-Nabi yang tersebut itu bahkan terdahulu zamannya dari zaman Nabi Nuh AS. Dia dulu daripada Nuh. Itu kata Syekh Salah ramai ulama tafsir dan juga Al-Ikhbariun al, al, al maknanya para penulis sejarah mengatakan Idris yang kedua lepas Adam. Wa zahaba akharun pandangan yang kedua dari kalangan minal ulama ilmu haqqiqin ulama yang meneliti dari sudut sejarah dari sudut tertib al-Quran tanda betul-betul ana bawa dua-dua di sini sebagai kajian kajian orang panggil dari sudut akademiknya dari sudut ilmiahnya kita bincang tapi ada sudut nak sebut anak-anak kita belajar nak Adam Idris teruskan tidak jadi masalah tapi kita belajar dari sudut uh, analisa fakta yang disebut oleh para ulama mengatakan bahawa ini pandangan yang kedua ulama muhakkikin kata Idris mutaakhir Nabi Idris ni kebangkitan dia kemudian dah dan dia termasuk dalam anbiya Bani Israel termasuk di kalangan para nabi-nabi di kalangan Bani Israel kemungkinan zaman dia selepas Nabi Daud dan Sulaiman alaihi wasallam Syekh Salah Al Khalidi kata wahaza mana milu ilahi wanurajihu wallahu alam. Inilah pandangan yang kami cenderung memilihnya wallahu alam. Sebab apa? Ha, sebab apa dia kata apa dalil? yang menunjukkan Idris kemudian di antaranya dalam kisah ini dalam surah Maryam ini Allah Taala sebut Idris selepas daripada Musa dan Ismail. Musa Ismail baru mari Idris. Maknanya Idris duduk dalam kategori selepas Musa. Mana dalam kalangan Bani Israel. Satu lagi ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut tentang kadzalikal uh, hadis anhu cerita tentang Idris dalam surah Al-Anbiya mutaakhiran. Dalam surah Anbiya juga mutaakhir. Selepas daripada cerita Ibrahim, Lut, Daud, Sulaiman baru mari Idris. Selepas dia baru datang Yunus, Zakaria, Yahya, Isa. Maknanya Idris duduk di tengah-tengah siapa-siapa tengah tengah siapa? Tengah-tengah Bani Israel. Satu lagi analisa. Berdasarkan hadis ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam mi'raj. Dan Nabi kita mi'raj naik ke ke langit dia jumpa dengan Nabi Adam Adam kata apa? Marhaban bilibni salih Selamat datang Nabi yang salih Dan anak cucu yang salih Maknanya Adam Dia kata Nabi anak cucu yang salih Tapi sewaktu Nabi kita jumpa dengan Isa Dengan Yusuf Dengan Idris Dengan Harun Dengan Musa Semuanya mengatakan Marhaban bil bilakhis salih Selamat datang saudara yang salih ini juga menunjukkan kepada Idris mutakhir. Kalau dia tu awal lagi sebelum Nabi Nuh, kan episod manusia ni yang pertama Adam, kemudian datang keluarga yang kemudian tu mari daripada Nabi Nuh AS. Datang daripada Nabi Nuh AS, maka kita mengatakan dia ni mutakhir. Dia ni mutakhir, maka itu yang disebut. Haa. Baik para jemaah sekalian. Ini dipanggil analisa. Jadi jadi masalah kita buat kajian. Jadi Nabi Idris kata kepada kepada siapa? Nabi sallallahu alaihi wasallam marhaban bil akhis salih. Hmm di antara ulama. Yang mentarjeihkan pandangan uh, Idris ni kemudian mutaakhir bukan sebelum Nabi Nuh iaitu Al Qadi Abu Bakar Ibnul Arabi rahimahullah ta'ala sebagaimana al-imamul qurtubi menukirkan daripada Ibn Arabi kata-kata uh, dia wa man qala ini kata qurtubi kata Ibn Arabi wa man qala inna idris kana qabla nuh siapa dia kata Ibrahim Ibris sebelum Nabi Nuh minal mu'arikhin di kalangan ahli ahli sejarah faqad wahima maka itu tidak tepat nah, tidak tepat berdasarkan kepada Hadis Isra dan Mi'raj yang telah kita sebut tadi kita kata, masyaallah tabarakallah. Jadi itulah hari antara analisa yang mengatakan pandangan yang kedua. Ia mengatakan Nabi Idris mutaakhir. Kita kata, wallahu a'lam para jemaah sekalian itu diantara kajian-kajian yang dibuat. Jadi tidak jadi masalah lah. Baik, kita pergi kepada uh, sifat Nabi Idris. Jadi ada setengah ulama kata Idris ni uh, uh, Pada ulama majoriti yang mengatakan Idris ni awal Belum daripada Nuh Dia kata Idris min sebti shis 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 ni Maknanya dia Adam anak uh, cucu dia Shis Jadi dia tu lebih dulu daripada Nabi Nuh Jaddu Nuh Tok kepada Nabi Nuh lagi Nama dia Ukhnuh Ha, dan uh, dia kenali idri, nama dia Idris Likasrati Darsihi. Kerana dia, dia apa ni, dia banyak, dia punya uh, mengajar. Oh, banyak mengajar. Likasrati Darsihi mana dia banyak mengajar. Dia banyak mengajar. Kita kata, Wallahu alam ada yang mengatakan dia ni bukan, uh, kalau kita nak ambil daripada Arab, sebab satu nama dia Ukhnuh, Ukhnuh. Panjang lah cerita. Kalau ambil daripada riwayat Isra Iliak tu banyak lagi lah. Dia kata dia lah orang pertama yang menulis dengan kalam. Orang yang pertama yang menjahit baju. Orang yang, dulu sebelum dia jahit Nabi Idris ni orang yang pakai kulit ya. Kemudian dia buat baju. di antara orang yang pertama ambil apa ni, sukatan timbangan dan gunakan senjata. Kita kata Wallahu'alam sebagaimana yang dianalisa oleh Syekh Salah Al-Khalidi. Dalam kitab diakal surah Al-Quran Dia kata Idris selepas daripada Daud dengan Sulaiman Dan dia sebelum daripada Nabi-Nabi eh, Zakaria Yahya Mana duduk tengah-tengah dia Kita kata Wallahu alam Baik saya tak nak, nak panjangkan di sini Itu analisa Anak sebut di sini supaya menjadi fakta kepada Kajian tafsir yang kita buat ini Dan juga untuk anak-anak kita dengar cerita Ada pandangan yang berbeza daripada yang kita dengar sebelum ini Baiklah para jemaah sekalian kita pergi kepada uh, Idris lagi ada beberapa sifat dia di sini tengok ayat wa zkur fil kitab idris dan bacakanlah wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam kitab al-Quran ini perihal nabi Idris nah, kita dah sebut tadi Idris sifat yang pertama innahu kana siddiqan nabiyya innahu kana sadiqan nabiyyan sesungguhnya ia adalah amat benar tutur katanya dan imannya serta seorang nabi sadiqan nabiyya dia ni seorang yang benar jujur dan uh, nabi yang kedua yang kedua ayat 57 وَرَفَعْنَاهُ مَكَانًا عَلِيًّا dan kami telah mengangkatnya ke tempat yang tinggi darjatnya. Macam mana tinggi? Kata di para ulama, dua ketinggian di sini. Satu tinggi dari sudut kedudukan. Kedudukan dia tinggi. Satu lagi tinggi tempat. Oh, ah, tengok dalam tafsir kata, Warafana Idris, kami telah mengangkat Idris kepada tempat yang tinggi iaitulah langit yang keempat langit yang keempat ada ulama khilaf sini ada kata darjah tinggi sebab dia ni seorang yang benar gini ada yang mengatakan tempat dia duduk pun tinggi dalam hadis Anas bin Malik radhiyallahu anhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda summa urija bina ila samair rabi'ah kemudian dibawa aku naik ke langit yang keempat Jibril minta nak buka pintu kemudian dibuka Kemudian jumpa dengan Fa futihana Faiza ana bi Idris aku jumpa dengan Nabi Idris. Farahaba wa da'a li bi khair dia ucap selamat datang dan doakan kepada aku dengan kebaikan. Ah qala Allahu azza wa jalla wa rafa'nahu makanan 'aliyya. Kami telah angkat Idris ini ke tempat yang tinggi. jadi duduk di langit yang keempat. Kalau nak kira ada lagi nabi yang tinggi sampai ke langit yang ketujuh. Tapi itulah kata di para ulama boleh katakan uh, tinggi di sini dua lah tinggi tempat dia duduk dan tinggi dari sudut kedudukannya kita kata alhamdulillah. Jadi oleh kerana masa kita sudah tamat sepatut kita pergi kepada ayat 58 jadi saya tangguhkan ayat 58 sebagai kesimpulan kepada keadaan mereka ulaiikal ladzina an'amallahu alaihim Insyaallah kita akan sambung ayat ini dalam siri yang akan datang insyaallah. Ini analisa ataupun fawaid juga kita akan sebut dalam siri yang akan datang. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbi ajmain walhamdulillahirabbil wa alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.